Man, bạn ơi man. Man. Man đã bạn ngủ belum? Tidur. Eh? Kau buat apa ni? Mengaji, mengaji. Bangun. Oh, tidur. Best sangat tidur. Mama makan apa tu? Ayam. Ayam dengan nasi dengan kicap. Ni je lah anak saya makan. Dia tak boleh ubah dah menu dia. Pakai kasut lah. Tak nak pakai kasut? Ayuh sekarang. Iman, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa Iman tak pergi sekolah? Sekolah ada kuman. Kuman? Kuman tu apa? Zombie. Zombie? Sekolah tutup. Iman tak pergi sekolah tak? Tak. Tak nak? Oh. Mama apa tu? Tengok tak famous. Iman bagi tahu dekat kawan-kawan duduk rumah. Iman cakap duduk rumah. Mahebat, bangun. Mahebat bangun. Hane.
Sini, kau sini, kau sini. Sini. Ba. Ke mana? Mana? Mama apa tu? Transformer tengok sini. Tengok ayah. Bye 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 lambai lambai lambai. Hai hai. Okey. Oh, yo nyu minan. Mama tembak. Ush. Ha, jangan pula. Yang ni pistol ni. Pistol ni. Nampak. Oh, hebat. Susun kereta. Banyaknya kereta. Banyaknya kereta. Ada lagi kereta. Suka main pusing-pusing ya. Walah, hebat sini. Hebat. Ha ha ha. Cepat. Cepat. Yo. Mantelak, mantelak, mantelak. Kuat, kuat. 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 Satu. Wah. Yeay, hebat. Pandainya kakak. Iman. Iman nak pergi sekolah tak? Sekolah tu ada kuman. Ada kuman. Kuman tu apa? Ada kuman. Jangan keluar. Jangan keluar. Jangan tubik. Jangan tubik. Bahaya. Bahaya. Ada? Ada apa? Kuman zombie. Kuman zombie. Dah iman nak. Okay, bye. Bobo. Tangan dari zombie. Diam-diam. Doa, doa, iman doa. Doa cepat.